Assalamualaikum dan salam Sarawak kusayang bersama saya Mariam Zanariah Ibrahim. Tumpuan berita, rakyat Malaysia seharusnya menjadikan nilai perpaduan sebagai aset yang paling utama untuk masa depan negara. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bin Lashah bertitah demikian semasa berkenan merasmikan sambutan Minggu Perpaduan 2023 Peringkat Kebangsaan di Tebingan Kucing pada Ahad. Menurut Baginda, aspek kedua yang perlu ditekankan adalah rakyat Malaysia seharusnya mengurangkan perbezaan sesama sendiri dan merapatkan jurang di antara kaum dan bangsa yang ada di negara ini. Ada tiga aspek yang saya ingin utarakan di sini. Iaitu pertama berkaitan dengan perpaduan setelah mendengar ucapan, ungkapan oleh anak-anak muda kita tadi terpanggil untuk saya menyatakan kita semua rakyat Malaysia seharusnya menjadikan nilai perpaduan ini sebagai satu aset kita, aset negara kita yang utama sekali demi masa hadapan. Yang keduanya ialah kita harus kurangkan perbezaan di antara sesama kita sebagai rakyat Malaysia yang kita cintai ini. Dan kurangkan perbezaan, jurangkan perbezaan di antara setiap kaum dan setiap bangsa dan setiap agama. Dan yang ketiga, seperti pepatah Melayu, cari, pepatah Inggeris, Charity begins at home. Pepatutan saya menyatakan di sini itu unity begins at home ataupun perpaduan uh, bermula daripada rumah itu. Dengan lafaz Turut hadir dalam program tersebut ialah tuan yang terutama yang di Negeri Sarawak, Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud, Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim, Premier Sarawak Datuk Patrikitan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Bangu Peng, Timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Fadilah Yusof, Timbalan-Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugambas, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan dan Dato' Sri Prof. Dr. Sim Kui Hien serta tetamu-tetamu kehormat yang lain. Terdahulu ketika berucap, Menteri Perpaduan Negara Dato' Aaron Argo Dagang memberitahu Kementerian Perpaduan Negara KPN mengambil inisiatif menghasilkan kerangka membangunkan Malaysia Madani berkonsepkan perpaduan dalam kepelbagaian. Menurutnya, di bawah kerangka ini terdapat tiga kluster program iaitu Semarak Kenegaraan, Semarak Perpaduan dan Komuniti Rahmah. Jelasnya ia dapat menggalakkan persefahaman, toleransi serta hormat menghormati antara masyarakat pelbagai kaum, agama dan budaya. Sambutan Minggu Perpaduan adalah signature program Kementerian Perpaduan Negara yang akan disambut di seluruh negara pada setiap tahun. Pengisian program-program adalah membentuk kenegaraan, kebudayaan, kesenian, dan warisan melalui pelbagai mekanisme seperti interaksi dan jalinan hubungan sosial secara berterusan pada peringkat inter dan intra-etnik dengan penuh behemah. Justru yang dapat menggalakkan persepahaman, toleransi, hormat menghormati antara masyarakat pelbagai kaum, agama dan budaya. Dan kesemua ini akan melibatkan pelbagai pihak termasuk pemimpin, agensi kerjaan, pihak swasta, NGO dan masyarakat. Mengulas Nanjir atau Aaron menyatakan perpaduan harus menjadi cara hidup dan amalan semua masyarakat Malaysia. Menurutnya lagi, perpaduan adalah kesegaran dan nyalaan yang menguatkan semua rakyat Malaysia untuk menjadi warga negara yang terpuji. Sementara itu, beliau memaklumkan sempena sambutan Minggu Perpaduan, dua rekod bakal tercipta di bawah The Malaysia Book of Records. Antaranya adalah peserta paling ramai memakai pakaian etnik dalam satu program dan penyertaan kumpulan etnik paling banyak dalam pameran kebudayaan. Terdahulu pada pagi ahad yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilashah selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching LTAK. Keberangkatan tiba Seri Paduka Baginda pada jam 10.30 pagi disambut Tuan Yang Terutama yang di Petua Negeri Sarawak Tun Pahin Seri Abdul Taib Mahmud. Jurut hadir menyambut keberangkatan tiba Seri Paduka Baginda ialah Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Bongopeng, Timbalan Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Speaker Dewan Undangan Negeri Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki serta div-div kehormat yang lain. Sebelum itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim selamat tiba di LTAK pada jam 10 pagi di mana ketibaan beliau turut disambut oleh Premier Sarawak serta dif-dif kenamaan yang lain. Beralih ke perkembangan di Limbang, dengan kerajaan melalui Kementerian Kewangan MOF akan menilai semula pelaksanaan projek Sabah Sarawak Link Road SSLR Fasa 2 dan 3 bagi membolehkan penglibatan kontraktor tempatan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Padil Yusuf memberitahu cabaran yang dihadapi kini adalah berkaitan ratifikasi perjanjian komprehensif dan progresif bagi perkongsian Trans-Pacific CPTPP di mana tawaran tender untuk projek bernilai lebih RM370 juta ringgit perlu dibuka kepada negara-negara yang menjadi anggota CPTPP. Jadi ini yang menjadi cabaran dan sedang diperincikan oleh Kementerian Kewangan bagaimana kaedah untuk kita boleh keluar daripada landasan tersebut supaya kontraktor tempatan akan dapat juga mengambil peluang sebab kalau dibuka untuk international tender almaklumlah ianya bukan mudah untuk sebahagian daripada kontraktor tempatan terlibat disebabkan kalau kaedah yang dulu walaupun kita beri kepada syarikat yang berjaya sebahagiannya mesti diberikan kepada kontraktor tempatan dengan nilai ataupun kadar tertentu memastikan kontraktor tempatan juga akan berkesempatan untuk terlibat dalam kerja-kerja yang kita bangunkan. Bukan saja kita nak menyediakan infra kepada rakyat tapi juga peluang-peluang perniagaan kepada rakyat setempat. Itulah tujuan bila kita laksanakan program sedemikian. Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan majlis perasmian Pesta Badudun dan Lumba Kerbau 2023 di Kampung Lubuk Sigantang pada Sabtu. Menteri Perladangan dan Komoditi itu menambah Pelaksanaan projek tersebut serta projek lebuh raya Trans Borneo LTB akan menyediakan kemudahan buat warga tempatan termasuk memberi pilihan sama ada untuk melalui maupun mengelakkan laluan menerusi negara Brunei Darussalam. Sehubungan itu, beliau bersama Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalinggi akan terus memantau projek-projek tersebut bagi memastikan pelaksanaannya dilakukan secepat mungkin. Menyentuh berkenaan Pesta Bahdudun dan Lumba Kerbau 2023 pula, Datuk Seri Fadilah menegaskan program seumpamanya mampu mengekalkan budaya tempatan selain menjadi platform untuk mengiratkan silaturahim antara satu sama lain. Beliau turut mengumumkan peruntukan RM30,000 sebagai sumbangan awal bagi program tersebut. Dalam pada itu, Pesta selama Tiga Hari bermula 19 hingga 21 Mei ini berjaya menarik kehadiran pelbagai lapisan masyarakat tempatan dan juga dari luar daerah limbang khususnya negara Brunei. Pelbagai aktiviti menarik diadakan sepanjang berlangsungnya Pesta Anjuran Persatuan Melayu Limbang dengan kerjasama pejabat residen bahagian Limbang ini termasuk Lumba Kerbau, Pameran Kraftangan, Malam Kebudayaan, Pertandingan Memukun, Pertandingan Bacucul di Sulap, Pameran Agensi Kerajaan dan Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO, Pertandingan Pemarang, Pertandingan Karaoke serta acara sukan lain seperti Futsal, Memanah dan Gasing. Berita selanjutnya. Perpaduan sememangnya sinonim di Sarawak yang sentiasa mengamalkan kehidupan yang harmoni walaupun berbilang bangsa dan agama. Perpaduan terhasil apabila rakyat pelbagai etnik dan agama saling menghormati antara satu sama lain dan sentiasa berhati-hati dengan menyedari sensitiviti agama dan budaya masing-masing demi keharmonian antara kaum. Sarawak tahun ini menjadi tuan rumah bagi sambutan Minggu Perpaduan Negara. Peringkat kebangsaan membandangkan negeri ini telah dijadikan contoh untuk perpaduan yang jitu melibatkan pelbagai budaya dan kaum serta mengekalkan kerjasama yang erat. Wartawan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS sempat menemu bual beberapa orang awam mengenai sambutan Minggu Perpaduan Negara di Kuching. Tujuan kami tu datang situ untuk menyertai World of Records program tu nang membuka hati dengan perasaan kami nang lah terhadap perpaduan di Malaysia situ nang best lah dapat berkumpul contoh uh, berkongsi culture apa semua ya tapi walaupun kita tu banyak kaum di situ tapi perpaduan kaumnya mau capai perpaduannya bukan sesuatu yang senang jadi harapan kami pada masa harapan akan lebih bersama lah. Program ni adalah merupakan program yang perlu dijalankan setiap mungkin tidak setiap tahun tapi patut dijalankanlah. dijalankan lah. Sebab ini membuktikan bahawa perpaduan dalam kalangan masyarakat Malaysia tu masih wujud walaupun terdapat pelbagai idea ataupun pendapat politik yang berasingan antara rakyat tu. Suasana so, situ memang meriahlah, nama meriah pada kata orang sebab apa ada yang pakai baju Melano ada yang pakai baju ibidayu, baju melayu, banyaklah. Harapan kami semasa program ini dijalankan adalah agar setiap rakyat pun dia menjiwai program ini. Agar program ini tidak tinggal program ataupun tidak hanya tinggal sebagai nama Minggu Perpaduan, namun patut menerapkan ilmu dan nilai perpaduan-perpaduan itu ke dalam uh, kehidupan seharian baik di sekolah, di pejabat, maupun di tempat kerja kita semua. Uh. Kami rasa happy, excited turun hari tu sebab first time rasanya Agong turun juga uh, uh, And hari tu meriah juga lah dengan kita pun uh, apa perpaduan sesama kaum kan So tak banyak etnik so best lah tangga pelbagai baju yang ada kat situ hari tu Harapan kami uh, dengan kerajaan perpaduan tu semoga kita lebih Uh, mengeratkan hubungan kita lebih bersatu bersatu hati dalam everything lah uh, macam apa yang uh, di tangga kami kat stage show ya tadi. So hopefully semua apa keinginan keinginan kita semua uh, rakyat Malaysia tahun toh dikabuli. Sekian edisi malam bersama saya Mariam Zanaria. Berita lebih lanjut boleh dapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal UKAS Sarawak The dan UKAS channel di YouTube. Sebelum akhiri Bluetin edisi malam ini, saksikan suratan sambutan Minggu Perpaduan 2023 peringkat kebangsaan yang berkenan dirasmikan oleh Yang Di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Shah di Tebingan Kucing pada Ahad. Hashtag Menyebab Fakta Salam UKAS